Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi aa, dalam video kali ini matematik tahun 5. Baiklah murid-murid, kita akan belajar di topik 4 iaitu masa dan waktu. Fokus pembelajaran kita ialah tentang tempoh masa kita akan belajar menentukan tempoh masa yang melibatkan hari dan jam, bulan dan hari, tahun, bulan dan hari. Mari kita belajar bersama-sama. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada contoh soalan yang pertama. Okey, di sini kita akan cari tempoh yang melibatkan hari dan jam contoh gambar di sini tentang satu lawatan. Okey, di sini lawatan bermula aa, pukul 10.50 pagi dan akan berakhir selesai pada 12.50 setengah hari iaitu bukan pada hari yang sama hari yang berlainan. Jadi mari kita tengok 25 Julai 20, uh, 2021 pukul 10:50 pagi hingga 27 Julai 2021. Okey, kita akan nyatakan tempoh lawatan sambil belajar berpandukan situasi ini. Jadi kita guna garis masa. Okey mula-mula kita letak tarikh mula iaitu 25 Julai 10:50 AM iaitu pagi. Okey di sini kita sampai kita buat anak panah uh, kepada satu tarikh yang lain iaitu tarikh 26 Julai 20 20, 21. So, masa yang sama. Bila masa yang sama, hari yang berbeza uh, melibatkan uh, satu hari. 20, 25, 25 Julai hingga 26 Julai, masa yang sama kita kira satu hari. Kemudian kita tengok balik soalan hingga 27 kan? Okey. 27 Julai 12.50 maknanya telah melebihi masa ini. Jadi, kita boleh buat satu lagi garis masa yang melibatkan satu hari. 27 Julai 10.50 pagi ha, kira dua hari. Hari yang kedua. Hari yang kedua. Okey, kemudian kita tengok di sini ada masih lagi ada baki sebab masa berakhir pada pukul 12.50. Jadi, kita buat garis masa yang kecil sedikit untuk menentukan jam pula. Okey, 10.50 hingga 11.50. Okey, itu adalah 1 jam. Okey, kita pergi lagi satu sebab dia berakhir hingga 12.50. Okey, kita buat lagi satu garis masa untuk jam. Okey, kita tanda kat sini. Okey, dia menunjukkan satu jam. Jadi, kita dah selesai tamat sehingga 12.50. Jadi, kita tengok berapa hari, berapa jam yang ada di garis masa ini. Di sini mula dan hinggalah tamat pada pukul 12.50 uh, tengah hari iaitu pada 27 Julai. Okey, ini satu hari. Ini ada satu hari. Yang ini ada dua jam. Jadi, jawapannya ialah tempoh masa lawatan sambil belajar ialah 2 hari 2 jam. Okey, ini cara menggunakan garis masa. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada contoh yang kedua yang melibatkan bulan dan juga hari. Okey, di sini ada satu kempen Hijaukan Bumi. Program bermula pada 1 Februari 2020 hingga 8 Mac 2020. Okey, kita akan kira tempoh dalam hari bagi program tanam pokok bunga. Okey, kita pastikan dulu bila mula, iaitu 1 Februari hingga uh, 8 Mac. Okey, kita dah dapat dah mula hingga akhir. Okey, bulan yang berbeza kat sini. Bulan yang berbeza, jadi kita akan tengok kita boleh juga guna cara garis masa tadi ataupun kita gunakan Kalender. Okey, jom guna kalender untuk mengira tempoh dalam hari. Okey, kita uh, cari kalender ya. Okey, di sini cikgu sediakan kalender bulan Februari dan juga bulan Mac sebab melibatkan dua sahaja bulan. Okey, sebelum tu uh, untuk tahu uh, bulan Februari 2020, kamu perlu pastikan uh, biasanya kalau awak belajar mengenai tahun lompat. Okey, awak tahu tahun lompat tu apa? Jadi 2020 ni adalah tahun lompat di mana bulan Februari ada ada 29. Ha, yang ini jangan silap. Sebab tahun ni 2020 adalah tahun lompat. Jadi perlu Pak pastikan ada 29 hari dalam bulan Februari. Okey, jom kita cari macam mana nak kira tempoh masa program ini. Okey, kemudian kita kira sebab dia bermula satu bulan kan, satu Februari, maknanya dia penuh lah. Okey, satu Februari hingga dua puluh sembilan Februari. Ada dua puluh sembilan hari. Ha, kat sini ada dua puluh sembilan, maknanya dua puluh sembilan hari lah. Okey, yang kedua kita tengok di bulan Mac. Sebab dia berakhir hingga lapan Mac. Okey, kita tanda kat sini. Ha, hingga 8 Mac. Okey, bermula 1 Mac hingga 8 Mac. Ada berapa hari? Okey, ada 8 hari. Jadi, kita jumlahkan harinya. Berapa hari? Okey, kita kira harinya. Lah. 9 tambah 8 sama dengan 17. Okey, kemudian 2 tambah 1, 3. Ha. Ini cara kita guna kalender. Okey, jadi jawapannya tempoh masanya ialah tempoh program tanam pokok ialah 37 hari. Macam mana? Baiklah, kita pergi contoh yang ketiga yang melibatkan tahun, bulan dan juga hari. Awak jangan risau walaupun tempohnya panjang tapi kita masih lagi boleh kira dengan baik tapi dengan syarat awak perlu susun baik-baik. Okey, dekat sini contoh adalah satu projek untuk kesejahteraan penduduk. Projek naik taraf kompleks sukan. Okey, kat sini ada tulis tarikh mula dan tarikh siap. Okey, kita keluarkan kenyataan itu. Okey, hitung tempoh projek naik taraf kompleks sukan dalam hari berpandukan maklumat ini. Okay, kita keluarkan tarikh mula iaitu 1 Disember 2019 dan berakhir pada 19 Januari 20, uh, 2021. Di sini ya murid-murid, awak kena pastikan bila mula dan bila berakhir untuk Cari tempoh masa. Jadi kita dah tentukan. Okey sekarang kita buat perlahan-lahan. Kita tengok bulan Disember dulu. Sebab ini tahun yang berbeza. Bulan pun berbeza. Okey kita buat satu-satu. Kita buat dulu untuk bulan Disember. Okey satu hari bulan 12, 2019. Hinggalah bulan tersebut 31, 12, 2019. Okey ada 31 hari untuk Disember kan? Ada 31 hari. Okey kita habis lagi sebab kat sini ada sampai 2021. Okey, maknanya kita akan masuk ke 2020. Okey, 1 hari bulan 1 2020 hingga 31 hari bulan 12 2020. Ini kira daripada Januari hingga bulan 12 kita dah kira 1 tahun. Ini adalah tahun lompat. Okey, ingatlah murid-murid, kalau tahun lompat, kalau sebab dia nak hari sebab nak kira dalam hari, kita kena tulis hari kat sini. Okey, kalau tahun biasa ada sebanyak 365 hari. Tapi jika tahun lompat harinya ialah 366 hari. Okey, baiklah, kita dah selesai sampai bulat 2020 ada masih lagi sampai bulan Januari. Okey, Januari 1 Januari 2021 hingga 19 hari bulan 1 2021. Dekat sini kita boleh tengok 1 hingga 19 bulan yang sama. Okey, jadi kita tolak 19 a uh, 1 hingga 19 kita dapat 19 hari. Okey, kita dah siap untuk tempoh ini ya, 1 Disember hingga 19 2021, 19 Januari 2021. Okey, maknanya kita dah tengok tarikh mula hingga tarikh akhir. Dah selesai barulah kita cari jumlah hari. Okey, hari. Okey. Dah siap, jumlahkan. Sembilan tambah enam tambah satu. Jadi enam kan belas. satu sini. Okey, satu, tiga, enam, satu. Jawapannya ialah sebelas. Okey, tiga tambah satu, empat. Jadi jumlah tempoh masa dalam hari ialah empat ratus enam belas hari. Macam mana? Boleh tak? Nampak macam susah dan banyak tapi jika awak buat satu per satu, awak akan dapat cari tempoh projek menaik taraf kompleks sukan 416 hari dengan baik. Jadi, jangan silap untuk tengok tarikh-tarikh yang penting ini. Okey? Baiklah untuk kita mantapkan pengetahuan kita dan juga kefahaman kita cuba uji minda kita dengan mari kita cuba buat latihan. Okey, soalan yang pertama. Okey, kira tempoh masa dari 9.20 a.m pada hari Sabtu hingga 11.20 a.m. Pada hari Ahad, nyatakan jawapan dalam hari dan dan jam. Okey, ini melibatkan hari yang berbeza, masa yang berbeza. Okey, langkah pertama kita keluarkan uh, cari tarikh uh, masa mula, iaitu 9:20am Sabtu hingga uh, 11:20am Ahad. Okey, kita cari tarikh. tarikh dari tempoh mula hingga tempoh akhir. Kita untuk dapatkan tempoh kita mesti tentukan dulu masa mula dan masa berakhir. Ha, Okey, maafkan cikgu. Okey, lepas tu kita guna garis masa sebab melibatkan hari dan jam, senang kita gunakan garis masa. Okey. Tanda yang pertama ini adalah masa kita mula 9:20 AM iaitu pada hari Sabtu. Okey. Sabtu pergi kepada hari Ahad masa yang sama dikira satu hari. Ha, kita dapat satu hari dah. Okey, kita tak boleh pergi kepada 9.20 hari Isnin sebab dia dah berakhir pada hari Ahad juga. Jadi sekarang ni kita kira jam. 9.20 kita kira satu jam, satu jam, satu jam. Okey, 9.20 kita tengok kat sini kita buat 10.20. Okey, satu jam Kemudian masih ada lagi masa sampai 11.20. Okey, dah berakhir kan? Okey, 10.20 sampai 11.20 kita dapat satu jam lagi. Dah sampai waktu akhir. Jadi, garis masa kita dah siap. Okey, sekarang kita cari jawapan. Okey, satu hari ada kat sini dan ada dua jam di sini. Jadi, jawapannya ialah tempoh masanya ialah satu hari. 2 jam. Ah, ha, boleh? Bu cikgu harap kamu faham dan kamu boleh cuba lagi latihan yang ada dalam buku teks. Baiklah, kita pergi kepada soalan 2 yang melibatkan uh, bulan dan juga hari. Okey, kira tempoh masa dari 2 Januari 2018 hingga 13 Januari 2018. Ha, tahun yang sama, bulan yang sama. Okey, cuma hari sahaja berbeza. Okey, nyatakan jawapan dalam hari. Okey, awak boleh semak kat sini. Eh, jadi kita tak payah fikir dah tentang bulan dan juga tahun. Ah ha, sebab dia sama. Okey, kita nak tengok hari saja. Jadi jawapan dia mesti hari. Jawapan pun adalah hari, kan? Okey, kita keluarkan tarikh mula 2 Januari 2018 hingga uh, 13 Januari 2018. Okey, kali ini cikgu nak gunakan kalender. Okey, kita cari kalender Januari 2018. Okey, Januari 2018. Okey, untuk, untuk apa ni, untuk awak untuk pemahaman awak awak kena ingat ni kalau Januari mesti ada 31 hari ha ingat tu awak kena ingat setiap bulan ada berapa hari ha okey Januari ada 31 okey tak payah fikir pasal tahun lompat sebab ini bukan melibatkan bulan Februari okey kita ada kat sini kalender okey 2 mula 2 Januari dan berakhir pada 13 Januari Okey, cikgu akan tunjuk kepada kamu cara kira dalam bentuk lazim. Okey, 13 tolak. 13 kita ambil kat sini kan? Okey, 13 tolak 2. Okey, jawapannya 11. Okey. Jadi, bila awak tolak, awak buat penolakan, awak jangan lupa. Awak perlu tambah satu. Kenapa? Kita perlu kira masa mula. Kalau kita kira 13, tolak 2, tinggal 11 tak masuklah waktu mula ni. Ha, nanti hari awak tak cukup satu hari. Okey, nanti cikgu buktikan ya. Okey, jadi jawapannya ialah 12 hari. Ingat ya murid-murid, kalau awak buat bentuk lazim macam ni, awak jangan lupa untuk tambah satu hari untuk kira hari yang pertama tu. Okey, ini hanya melibatkan tempoh masa. Okey, kalau tak percaya, mari kita kira satu persatu. Okey. Kita tanda pangka x untuk dua hari bulan. Okey, kita kira bersama cikgu. Satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, lapan hari, sembilan hari, sepuluh hari, sebelas hari. 12 hari. Ha, betul kan? Jawapan cikgu. Okey, maknanya bila kita buat bentuk lazim macam ni, jangan lupa tambah satu untuk kita kira hari yang pertama. Jadi, jawapan dia ialah tempoh masa ialah selama 12 hari. Okey, soalan yang ketiga. Kira tempoh masa dari 14 Februari 2020 hingga 6 April 2020. Nyatakan jawapan dalam hari. Okey. Dekat sini cikgu suka main 2020 dan bulan Februari. Sebab cikgu nak uh, tingkatkan kefahaman awak tentang tahun lompat. Okey. Langkah pertama apa? Ya, kita keluarkan dan cari tarikh mula 14 Februari 2020 dan berakhir pada 6 April 2020. Okey, langkah pertama tengok tahun. Tahun yang sama. Okey, kita tak payah fikir pasal tahun. Okey, sekarang kita tengok bulan. Bulan, oh bulan yang berbeza. Maknanya kita melibatkan bulan Februari, bulan Mac dan bulan April. Ada tiga bulan yang kita perlu libatkan. Okey, marilah kita kira uh, ikut bulan. Okey, 14 hari bulan 2 hingga 20 sampai 29. Ingat, sebab apa cikgu ambil 29? Sebab tahun 2020 adalah tahun lompat. Okey, kita kira dalam bentuk lazim. 29 tolak aa uh, 20 tarikh akhir tolak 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 tarikh awal. Okey, 29 tolak 14 dapat jawapan 15 kat sini ada 15 hari. Tapi kamu jangan lupa dan cikgu pesan tambah lagi satu hari sebab nak kira hari yang pertama. Ha, Okey, kita dapat 16 hari. Boleh? Kalau awak tak percaya, awak boleh kira kat kalender tu. Awak kira 14, 5, ataupun dengan jari awak. 14, 15, sampai 29. Akan ada sampai 16 hari. Okey, awak kena mula 14. Ha, okey. Seterusnya, dah selesai bulan Februari, kita pergi kepada bulan Mac. Okey, maknanya bulan Mac ni penuh. 1 hari bulan 3 hingga 31 hari bulan 3. Okey, berapa hari? Ya, kat sini 31 hari. Jadi, kita terus kira 31 hari. Sebab bulan Mac ada 31 hari. Okey, selesai bulan Mac. Okey, kita pergi kepada bulan April. 1 hari bulan 4, 2020 hingga 6 April 2020. Okey ada berapa hari? Ha, kita boleh je tulis enam hari tapi cikgu nak ajak awak kira dalam bentuk lazim. Enam tolak satu bersamaan dengan lima. Okey jangan lupa tambah satu hari untuk hari yang pertama. Okey kalau tak percaya kan ada enam hari. Kita mula dengan satu hari pula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam hari. Jadi, dah selesai. Kita jumlahkan keseluruhannya. Ada berapa hari? 6 tambah 1. Tambah 6 tambah 1 tambah 6 ialah 13. Satu tangan ke atas. Satu tambah satu tambah tiga. Jadi jawapannya 53 hari. Ha, jadi jawapannya tempoh masanya ialah 53 hari. Okey. Awak perlu tunjuk jalan kerja seperti ini. Ha, Macam cikgu tunjuk ni. Jalan kerja perlu ha? okey untuk awak tak lakukan kesilapan. Buat satu persatu. Ha, dia ada bulan yang berbeza tahun yang berbeza. Ha ingat, awak kena buat contoh seperti yang cikgu tunjukkan. Sekiranya awak masih lagi tak faham, awak boleh ulang lagi sekali video ini untuk awak faham betul-betul dan awak rujuklah buku teks di muka surat ha, 123 124, 125 dan 126. Baiklah murid-murid, kita jumpa lagi di kemahiran yang seterusnya. Terima kasih kerana menonton hingga ke akhirnya. Kita jumpa lagi. Bye.